dulu lima puluh lima puluh aham durus pelajaran yang penting yang dapat kita kutip kita korek, kita gali hasil daripada tadabur kita kepada cerita Ashabul Kahfi bukan suratul Kahfi panjang Ashabul Kahfi yang kita dah baca beberapa siri yang pertama saya akan baca cara ringkas aja kerana masa kita terhad yang pertama ta'awunul kufar fi bayinahum orang kafir ni ada MOU di antara mereka kerjasama ada kerana itulah kita tak boleh percaya sangat dengan popok kafir ni nampak baik tapi ada ada agenda sama-sama dia untuk nak memerangi dakwah yang benar sebagaimana berlaku kepada Quraisy di Mekah dengan Yahudi di Madinah dan cerita ashabul kafir ni kan Quraish pergi jumpa Yahudi Yahudi kata membalik tanya Muhammad berapa soalan di antaranya soalan orang tidur lama orang berjalan ke timur ke barat kan itu soalan jadi Yahudi ajar kepada Quraish nak jatuhkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. yang kedua golongan Yahudi iaitulah satu golongan yang asyadunas nas golongan yang sangat keras menentang orang Islam sebagaimana disebut dalam Al-Quran Al-Karim yang ketiga Al-Yahud Hum Asa Tidatu Syari'u fasad Yahudi ni Zionis ni ni dia panggil Ustaz Mahaguru kepada segala kejahatan dan kerusakan di atas dunia ini mereka lah Mahaguru dia ajar orang supaya buat kerusakan atas dunia yang keempat bagi kita sebagai seorang pengkaji cerita memadailah kita ambil cerita dalam Quran. Tak payahlah kita sibuk-sibuk lagi pergi cari Israiliyat dan cerita-cerita dongeng tentang Ashabul Kahfi dan lain-lain. Kerana Quran dah yang Quran bentang kepada kita tu memadai dah. Dengan ceritanya, dengan faktanya, dengan ibrah, dengan pengajarannya, sudah ada. Yang kelima, tak payah duduk tahdid, duduk mendetailkan memperincikan perkara cerita yang Allah Taala Quran bawa secara umum tak payah lagi nak cari siapa dia berapa tarikh mana dia ni di mana kampung dia gua dia duduk kat mana sampai hari ni pun khilaf gua di Urdun, satu di Jordan satu di Jorda satu di Turki dan lain-lain tempat. yang keenam kisah ashabul kahfi tidur lama ini di antara dalil Quran yang cukup jelas bahawa ada di orang-orang yang soleh ini ada karamat apa makna karamat? Allah Ta'ala beri kemuliaan kepada mereka dengan sebab apa? Sebab apa? Sebab takwa dia. Tawakal dia kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kita ini duk cari keramat juga. Nak suruh ramah pengikut. Ramah penaja. Pasal itulah ketua-ketua ajaran ada sesak ni. Kaya dia. Kenapa tak kaya je? Pengikut duk bagi makan kepada dia. Pengikut duk jamu, duk tak asuk kepada dia. Ini bahaya ni. Jangan. Pengikut ajaran sesak, Kadang-kadang orang masyarakat heran, kenapa ajaran sesat ni boleh diterima? Oi, orang cerdik-cerdik ikut dia tu. Memang oqol oh, akal manusia ni kalau sudah ditutup kewarasan dia, jadi tak cerdik tadi. Walaupun dia tu entelek dalam bidang masing-masing, tetapi tak apa tidak cerdik dalam mengikut ajaran sesat. Yang ketujuh dalam cerita ashabul kafi ini terbanyak ayat-ayat kekuasaan Allah Taala ia menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala itu mempunyai sifat yang hebat. Yang ke-8 kisah ini juga menjadi dalil yang hebat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan jaga para walinya dan memberi pertolongan kepada mereka. Ia kesembilan kita belajar daripada Ashabul kafi ini orang mukmin mesti kembali kepada Allah Azza Wajalla dan berpegang dengan ajaran Allah. Jangan hidup mudah-mudah, jangan hidup main-main, bertawakalah kepada Allah dengan tawakal kita akan dapat pertolongan Allah yang ke sepuluh, kisah ashab Allah Ta'ala cerita dalam Quran ni ashabul kafi dengan benar janganlah kita kata betul ke ada ni nanti kita akan jumpa dalam kisah lain pula kisah Zulkurnain gali apa ni, buat tembok ada orang pertika kalau ada mesti satelit nampak tamu-tamu sama kita hari ni Zaman hari ni dia panggil Google ni. Boleh boleh tengok. Kita duduk mana pun. Kita boleh cari tengok. Duduk mana rumah aku. Ha, tengok. Bila cek, cek rumah kita. Kita boleh tengok. Tingkat mana tak tutup. Boleh taripu kan. Pergi nak ujian ni. Pergi tutup tingkat. Subhanallah azim Hmm. Yang ke sebelas. Allah gambarkan ashabul kafi ni. Fitiah. Awana fitiah. Golongan muda. Biasa golongan muda ni. Golongan yang tak cara ke agama tak cakna kepada dakwah duduk sibuk dengan congek mutu kan Duk sibuk dengan tunggu stesen bas tapi golongan pemuda ini membawa diri ke anak agama Allahu akbar didiklah anak-anak kita biar menjadi fitiatun amanu bi rabbihim golongan muda yang beriman kepada Allah taala yang ke-12 Allah taala jadikan bagi manusia ini kuasa untuk berusaha dan berikhtiar maka kita carilah ikhtiar seboleh mungkin untuk menjadi manusia yang baik, manusia yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ke-13 Allah Taala penuhkan dalam hati Ashabul Kahfi ini iman sebab apa bila mereka kembali kepada Allah maka Allah Taala beri kepada mereka hum huda Tuhan tambah lagi. Yang ke-14 perangkat dakwah ni ada perangkat persedia persiapan kita kena belajar dulu mengaji dulu sudah tu dia akan mari marhalah yang kedua marhalah ajak orang marhalah yang ketiga berdepan dengan penguasa yang zalim mengaji dulu jadi kita belajar kalau nak pergi dakwah lalu tak belajar punah ha, tengok. tak ada ketahanan dan sebagainya tak ada terbiah dia panggil yang kelima belas isu akidah dan perkara yang menyentuh tentang iman tidak akan melekat dalam hati kita kecuali apabila kita beramal ikut perintah Allah Azza wa Jalla. Yang ke-16, mana-mana pandangan, fikrah tidak boleh diterima kecuali setelah kita bentangkan bertepatan dengan Quran bau timo. Yang ke-17, golongan yang paling zalim di kalangan manusia iaitulah golongan yang membuat pendustaan kepada Allah Taala terhadap Allah. Dia kata Tuhan ni ya ada anak itu jahat. Yang ke-18 Ashabul Kahfi telah bersembunyi daripada kaumnya dalam gua maka kita boleh juga duduk di situ apabila perlu. Jadi kalau manusia tak ada kacau kita, tiba-tiba kita nak duduk dalam gua seorang-seorang diri tak mau ceramah, tak mau dakwah, lah tak boleh. Yang ke-19 bercampur dengan orang lain di atas dasar dakwah adalah merupakan satu satu anugerah yang besar. Yang ke-20 Uh, kalau kita bercampur dengan manusia pun bercampur body saja syuur perasaan kita jangan campur dengan orang contohnya hari ini kita berkawan dengan orang duduk kedai kopi je ni duk cakap tu orang duk cakap hok ni kok ni duk bercakap tentang dunia orang ni jadi kita bercampur dengan mereka bukan kerana nak ambil semangat keduniaan itu tapi nak duduk kerana nak dakwah mereka tapi hati kita biasa Hai, lama lepas-lepas balik memikir ni tak sedap jadi ustaz ni banyak benda sakot tu haram hok ni haram Allahuakbar jangan jadi dia panggil al uzrah as syu'uriyah jangan ada doktor pengaruh dengan kebatilan mereka bila yang ke-21 bila mereka masuk dalam gua Allah taala permudahkan segala urusan mereka yang ke-12 Allah taala jaga ashabul kafi dengan tentera-tentera dia yang banyak tak ada siapa nak kacau dia Allah yang ke 23 Bersahabat dengan orang soleh kita juga akan mendapat nikmat kesolehan itu sebagaimana berlaku kepada anjing Ashabul Kahfi walaupun dia itu anjing dalam masa syafi'i kata najis mughallazhah dia tu tak boleh nak sentuh benda tu tapi oleh kerana dia duduk dengan orang soleh dia juga masuk dalam Quran subhanallahi alazim hmm. yang ke empat Jangan duduk sibuk berbincang dengan benda-benda yang kecil-kecil yang tak memberi manfaat kepada kita. Menghabiskan masa saja. Pasal itulah ashabul kapi dia tak balas sama dia. Berapa hari kita tidur? Ada kata setengah hari, ada kata sehari. Biarlah lebih camanya. Ambil duit, pergi beli makan. Hmm. Jadi, yang ke-25 dalam ayat ashabul